apakah langkah atau perancangan yang perlu diambil dalam pengurusan kewangan ni? I mean, aspek-aspek yang perlu kita ambil kira lah. Baik. Secara umumnya, dalam konsep perancangan kewangan yang saya bangunkan bersama-sama dengan IFAK Konsultansi, dia ada 7 aspek penting. 7 aspek penting ini tak kira orang mau apa pun, baru graduate ke, baru bekerja ke, yang dah bekerja lama ke, yang dah nak bersara pun, 7 benda ni sangat-sangat penting untuk kita ambil tahu. Baik, yang pertama ialah aliran tunai, cash flow. Aliran tunai maksudnya duit masuk dengan duit keluar, income dengan expenses. Benda tu yang pertama sekali yang kita kena uruskan. Sebab apa saja tindakan kita, dia akan efek pada cash flow. Contoh nak beli rumah akan efek cash flow, nak beli kereta akan efek cash flow. Yang kedua ialah net worth, nilai aset bersih, iaitu aset kita berapa, liability kita berapa. Contoh aset ialah simpanan, rumah, kereta, tabung haji, ASB, currency, emas, itu ialah aset. Yang kedua ialah liability. Liability pula macam hutang rumah, hutang kereta, hutang belajar, hutang PTPN. Dua tu dalam aspek net worth. Jadi dua perkara tadi, cash flow dan yang kedua ialah net worth, ataupun yang pertama cash flow tu aliran tunai dengan nilai aset bersih, ialah dua perkara asas dalam apa sahaja perancangan kewangan. Mesti kena tengok dekat dua benda ni. Contoh nak beli kereta, bila nak beli kereta, dia akan efek dekat cash flow, iaitu duit bulanan, duit keluar makin bertambah, belanja akan bertambah. Yang kedua, dekat nilai aset bersih pun akan bertambah juga dekat bahagian hutang. Hutang akan bertambah, iaitu hutang kereta. Ataupun contoh apa lagi, contoh perancangan untuk beli rumah pun sama juga. Bila kita beli rumah, pertama expenses pun akan meningkat, perbelanjaan akan meningkat, dan kedua aset pun akan bertambah, iaitu nilai harga rumah tu jadikan sebagai aset. Dalam masa sama, baki hutang rumah tu dikira sebagai liability. Jadi perkara utama dalam perancangan kewangan ialah dua benda tadi lah, iaitu yang pertama ialah cash flow, aliran tunai, duit masuk dan duit keluar. Yang kedua ialah nilai aset bersih. Aset dan juga liability kita kena tengok dan pastikan aset melebihi daripada liability. Jangan sampai liability lebih daripada aset. Dua benda yang asas.